Saranan untuk mengadakan pertukaran yang lebih besar antara pergerakan pandu puteri Singapura dengan Malaysia memainkan peranan penting dalam mengukuhkan hubungan rakyat kedua-dua negara. Presiden Singapura Halimah Yaakob berkata beliau menyokong saranan dibuat oleh Raja Permaisuri Agong Tunku Hazizah Aminah Maimunah Iskandariah semasa lawatan baginda ke Pandu Puteri Singapura Oktober tahun lepas. Beliau pada masa sama tertarik dengan aktiviti kreatif yang sering dianjurkan Persatuan Pandu Puteri Malaysia yang melibatkan semua peringkat umur. Beliau berucap demikian dalam kunjungan hormat Presiden Singapura di Wisma Pandu Puteri di Ibu Negara yang turut dihadiri Raja Permaisuri Agong yang merupakan penaung diraja Persatuan Pandu Puteri.